Bersama kembali, kempen kibar jalur gemilang sempena kemerdekaan terus disemarakkan meskipun dalam bulan Ramadan. Di Kedah, program kembara Merdeka Ramadan, anjuran Jabatan Penerangan Daerah Yan diisi dengan pelbagai aktiviti bagi menerap semangat menghargai kemerdekaan dan cinta negara di kalangan rakyat. Peserta kembara ini dilepaskan di perkarangan Masjid Badlishah yang disempurnakan Adun Gua Cempedak Datuk Dr. Ku Abdul Rahman Ku Ismail. Konvoi yang disertai 24 buah kereta daripada Persatuan Proton Kedah Perlis ini kemudian bergerak ke Pekan Gua Cempedak dengan mengibar jalur gemilang. Mereka turut mengedar jalur gemilang kepada beberapa agensi dan jabatan kerajaan di sekitar daerah Yan. Konvoi turut mengagihkan bantuan kepada anak-anak yatim dari rumah Budi Yan dan warga emas sekitar daerah itu. Di Keluang Johor, kembara Merdeka Ramadan turut dianjurkan Jabatan Penerangan Negeri Johor. Sambil beramal, konvoi kembara akan singgah ke 10 lokasi sebelum tamat pada 13 Ogos nanti. Esko Kerajaan Negeri Jaiz Sardi berkata, kembara jalur gemilang kali ini turut memberi sumbangan kepada penduduk miskin dan ibu tunggal. Seramai 300 orang akan menerima sumbangan berbentuk hamper makanan. Ahli Dewan Undangan Negeri Mahkota itu ditemui selepas melancarkan kembara Merdeka Ramadan di Taman Ilham, Keluang. Beliau turut menyampaikan jalur gemilang kepada wakil-wakil jabatan kerajaan serta wakil media selain sumbangan kepada 26 ibu tunggal di daerah berkenaan. Selepas Keluang, skuad akan bergerak ke Segamat, Mersing, Kota Tinggi, Johor Bahru, Kulai Jaya, Pontian, Batu Pahat, Ledang dan Muar. Kekalkan semangat perpaduan yang menjadi asas kepada keamanan negara. Kerana itu, Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB turut menyemarakkan rasa cintakan negara dengan mengadakan program kibar jalur gemilang. Pengerusinya Dato' Idris Harun berkata menjadi tanggungjawab setiap warga Malaysia memastikan semangat patriotik terus subur terutama di kalangan generasi muda. Mengambil iktibar kejatuhan Kerajaan Melaka ke tangan Portugis 600 tahun lalu, bukan sekadar mengibar jalur gemilang tetapi erti merdeka seharusnya diterjemah melalui pemikiran dan tindakan yang lebih baik. Memenuhi keperluan dunia kini yang kian mencabar, negara memerlukan warga negara yang bersifat contemporary dan serba boleh. Kita memegangnya sebagai satu amanah untuk kita wariskan kepada anak cucu kita di masa akan datang dalam suasana yang lebih sempurna, lebih baik untuk mereka diaminya supaya mereka berbangga. Ini adalah tanah merdeka warisan perjuangan Datuk nenek moyang mereka. Datuk Idris melancarkan program kibar jalur gemilang SPNB di Burgara.